Masa jangan itu. Masa kena berhenti itu jangan pasang yang itu. Tunggu berhenti baru kok baru gue buka. Nanti ada tunggu atau lagi. Enggak usah ntar. Ya gerimis dah gerimis. Aja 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 aja. Macam ni lah kalau kau nak turunkan gear berhenti lepas tu turunkan gear kalau kau burak sambil turunkan gear itu bagi sini tu straight tu bagi sini lah bagi sini tu ok gerak push terpong ha bagi baik lah kalau betul good very good okay bye